Tiga cara mudah untuk kita confident bertukar kerjaya kepada kerjaya hartanah. Yang pertama ialah pelajari industri hartanah. Contohnya Puan Aina, dia seorang guru, dia tak tahu langsung berkenaan dengan hartanah. Jadi baik, bagus kalau sekiranya satu, dia pelajari unsur-unsur yang ada dekat dalam kerjaya hartanah. Daripada situ, dia faham bagaimana pergerakan harta tanah, keperluan harta tanah boleh membantu meningkatkan kerjaya ataupun taraf hidup Puan Aina. Yang kedua, kalau sekiranya tidak ada kenalan. Jadi, Encik Razif katakannya seorang jurutera, dia memang tak ada kenalan harta tanah, kawan yang terlibat dalam harta tanah. Tapi kalau sekiranya dia pernah membeli rumah, contohnya membeli rumah daripada perunding harta tanah, it's good idea kalau sekiranya Encik Razif call balik perunding harta tanah tersebut, jalinkan hubungan, tanya bagaimana pergerakan ataupun kejayaan harta tanah ni membantu seseorang untuk mendapatkan pendapatan. Yang ketiga ialah urus risiko dan kita punya concern. Kalau sekiranya kita risau atas pendapatan sekiranya kita beralih arah, ini adalah normal. Apa yang kita perlu ialah kita uruskan kita punya concern dengan membuat persiapan, discuss dengan pakar-pakar ataupun rakan-rakan yang dah lama dalam perunding hartanah, dalam kerjaya perunding hartanah ni, dan daripada situ kita boleh menilai adakah kerja perunding hartanah ni berbaloi untuk kita pindah ataupun tidak. Jadi saya harap tiga perkara ini membantu anda membuat keputusan untuk menjadi perunding hartanah yang berjaya. Sekiranya you tak tahu ataupun belum menentukan lagi tempat untuk you beralih, boleh hubungi saya. InsyaAllah kita akan bersama dalam kerjaya hartanah ini daripada zero sampailah you berjaya menjadi hero. Jangan lupa untuk subscribe, like dan share. InsyaAllah kita jumpa lagi di masa akan datang.